Hai korang. Okeylah, Bella pun tak boleh lama sebab Bella pun dah nak kena masuk dah. InsyaAllah dapat Bella berbuka dengan dengan Kak Dini. Okey, Bella pun nak endkan live ni dengan ucapan dengan ucapan jangan lupa kalau korang semua, oh yes, baju raya. Okey, untuk kek juadah pada hari raya nanti, kek lapis premium Sarawak Bima Kak Chandra tadi, untuk baju raya korang jangan lupa untuk dapatkan baju daripada Petra ready to wear. Sekarang ni dah ada and tak silap Bella, korang boleh pakai. Oh, yang tu dah tak boleh dah kot. Tapi yang penting korang kena shopping dekat Petra. Macam-macam colour ada and of course my raya memang di memang Bella akan memakai baju Petra. So korang semua, kalau siapa nak sama dengan Bella, pakai Petra, okay? I love you guys. Jangan lupa shopping, jaga diri, hand sanitizer, always wash your hands, social distancing always, okay? I love you guys dan selamat berbuka. Bella harap 10 malam terakhir ni kita manfaatkan sebaik mungkin, insyaAllah, okay?